Hai, assalamualaikum dan selamat datang kepada ke channel saya Fatin Zulkifli. Okey guys, hari ni saya nak buat review mengenai Proton X70 Premium Premium. Yang ni color dia space grey Sekarang tengok macam purple muda macam tu lah. Okey. So yang ni color, harga dia tanpa insurans dalam RM79,000. Okey. Kalau sekali dengan insurans dalam RM81,000 lah, RM82,000 macam tu. Sebelum tu korang boleh like, share, subscribe saya channel. Okay, jom tengok saya review Proton X70. Okay guys, so harga dia on the road without insurance RM79,800. Agak-agaknya harga tu korang rasa mahal ke murah? Bagi saya dah cukup berpala lah tu, dengan features dia, dengan harga dia tu, dengan dia punya besar, sangat-sangat okay lah. Okay, jom tengok apa menarik So dia sama je dengan flagship dia punya depan ni, cuma yang ni tak ada front camera, tak ada CCTV camera, tak ada, jadi reverse camera je. Sama design dia, sini dia matte color. Okey, sini pun finishing dia pun matte lah, tak ada fog lamp Okey, ni lower grey dia, nampak dia metallic dia metallic kali, dia ada kilat-kilat nampak. Alright, so pergi ke bahagian apa, LED, full LED ni projector LED light. Kalau yang stand executive tu dia warna kuning halogen. Yang ni dia warna putih lah. So pergi ke tepi, dia punya rim kecil sikit, dia pakai tayar GT GT Comfort F22 Alright. So size 16 inci 205 55 ring 16. Alright. So pergi ke tepi ada chrome chrome finishing depan sampai belakang. So dia ada juga legendnya lah, untuk yang keyless entry, tekan button kat sini lah. Bila korang lock, dia akan tertutup sekali dia punya side mirror lah, ada lampu janji 1 meter range lah. Okay. Okay, kalau korang beli yang varian premium ni, dah ada sekali datang dengan bar lampu ni. Kalau korang lock, dia akan menyala lah, dah datang sekali. Kalau yang varian yang rendah sikit, dia tak ada ni, lighting bar ni tak ada. Bila terbuka pun ada lampu Very nice. Alright. Okay, so kat sini dia punya lampu putih ada reverse camera. Okay, semua dia macam design 3D design dia, ada proton. Nampak? So ni diffuser, ada juga fog lamp kat sini. Ni dia punya bawah dia lah, dia pakai torsion beam. So ni ruangan bonet dia, dia boleh buka 60-40 500 liter dia punya besar dia. Ada spare tire bawah ni, sangat besar. Okay, 500 liter very nice. Okay, ni color space grey lah. Okay, di bahagian dalaman semua dia memang premium ada soft touch, sini pun soft touch. Nampak kat sini ada radio, speaker. So yang ni dia ada datang dengan leather seat leather rate leather rate. Okay, so pergi ke bahagian dalam, dia punya infotainment head unit ni dia pakai macam ni lah. Alright, dia pakai analog. So dia punya meter yang ni macam ni lah, meter dia meter dia macam ni. Kalau dia ada reverse camera nampak nyanyi soal, tapi cuma dia tak ada 350 camera, dia ada reverse camera. Ok, so dia punya mode ni macam ni sajalah, sama macam Persona Iris sama dia punya ISU dia. So dalaman dia ni tak ada beza sangat dengan flagship, cuma yang ketara kat skrin ni lah, skrin ni dengan kat sini. Okay, and then dia tak ada ADAS system apa tak ada, dia ada normal cruise control ICC tak ada. Alright, so kat sini pun samalah, korang boleh adjust lampu lah, lampu korang tengok situ lampu boleh adjust turun.
nampak tak dia turun lampu tu. Ni lampu kedudukan rendah lah. So bila saya tolak ke atas ni kosong, dia akan naik. Nampak? Dia akan naik lampu tu. Okay. Bila saya rendahkan, saya tinggikan nombor tu, dia akan rendah. Alright. Dan juga kalau korang nak buka bonet belakang, buka yang ni ya. Buka yang ni, buka minyak kat sini. Biasa minyak kat sini kan? Kat sini. Ada kat sini kan? Ya, di sini. Dia dekat sini. Alright. Ni minyak, ni untuk bonet lah, bonet belakang. So ada juga glove compartment lah, untuk letak quick shielding ke apa ni, smart bag ke apa kat sini lah. Tak cenggu, alright. Ruangan kat sini pun besar, boleh tahu banyak lah barang-barang kat tepi ni. Alright. Okay. Sini dia punya meter lah, design dia. Simple lah. Ada info trick kat sini, kau tekan kat sini, dia akan tunjuk lah. Alright. Okay. Lampu putih kat sini. Ada juga side mirror kat sini. Okay. Sini pun ada side mirror. Alright. Okay, lampu putih. Ni belakang dia. Belakang ni pun besar. Alright. Belakang ni pun besar. Glow box pun besar. Okay. Dan juga ada wireless charging lah, untuk yang premium. Dan juga kat sini, kat atas ni pun ada. Bawah ni pun ada ruang. Okay. Sini dia punya parking elektronik EPB. Ni auto hold lah. Alright. Ni T-shape design. So kat sini normal lah, auto conditioning lah, auto aircon. Finishing ni memang nice. Premium ni bagi saya, kalau korang beli pun 81-82 harga dia sekarang, insurans dah cukup murah dah. Berbaloi. Engine sama dengan flagship. Flagship X sama. Ini ya, bila dah on lah, tak bising pun. Tak nampak. Bila dah on tak dengar pun. Okey. Jap saya buka bonet. So ni engine ya. 1.5 3 silinder turbocharged MPI multi-point injection. Horsepower dia 150 horsepower, torque 226 lah. Dia kat sini memang bunyi macam jenis dia lah, sebab dia trigger cylinder. Tapi yang risau kat sini ada penebat dia. So bila korang bawa tu tak dengar lah bunyi dia. Alright. Very nice. Seat dia ni, dia manual seat lah. Dia bukan electric seat, manual seat. Alright. Very nice lah dia punya insert dia. Bila dah buka, dia akan nyala macam ni lah. So bila off engine, tekan kat sini. Macam tu lah dia punya interior dalaman. Alright. Pergi tengok belakang. Belakang ada rear aircon lah. Ada rear aircon dan juga USB untuk charge handphone lah. Dan juga ada armrest kat sini. Okay, ada armrest. Okay, bila dia dah buka armrest, ada dua cup holder kat sini. Bila duduk tu memang sangat-sangat selesa. Sebab tap air kat sini. Ada aircon. Dan juga ini depan lah. Alright. Bila tutup pintu, tutup pun bunyi padu dup. Kat sini pun ada tempat letak lah. Ada barang-barang. Kat sini pun ada letak barang kat sini lah. Sini pun tempat pegang dalam. Okay. So dalam dia, atas dia ni bukan hitam lah. Dia macam cream, color cream. Okay. Ada airbag sekali lah. Ada 6 airbag kat sini. Ada curtain airbag. Okay. Dia punya ni, bila kau lepas, ada soft lah. Soft close. Very nice. F70. Dan seat ni boleh rebah. Ini boleh direbahkan. Korang tarik tali ni. Tali ni korang tarik. Dia 60-40. Sana pun boleh rebah lah. Jangan risau. Alright. Dan juga ada ISOFIT. Ada ISOFIT kat sini. Ni ISOFIT yang untuk baby chair kat sini. Alright. Tu nampak tu.
Ni pandangan daripada tepi lah. F70. Dia boleh tahan panjang dia. Dia C segment. Okay. Very nice lah. Very nice. Ini tempat minyak dia. Boleh pakai RON 95 lah. Atau RON 10-97. Okay. Ni X70 lah. Susu kat sini dia hitam lah. Dia hitam. Ditimbul lah. Ditimbul. Proton X70. Dahsyat. Ada sensor kat sini nampak. Sensor. Ada empat sensor kat belakang. Alright. Diffuser dia pun nice. Okay guys, kepada siapa yang berminat dengan Proton X70 Premium, boleh contact saya Fatihin lah. Area Shah Alam, Subang, KL ataupun Semenanjung Malaysia saya boleh cover lah. Boleh try untuk submit booking dan submit loan. Okay. InsyaAllah saya akan cuba usahakan lah. Gaji kalau boleh RM2,500-3,000 lah bersih. InsyaAllah boleh lepas. Okay. Sekian itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi untuk review seterusnya. Assalamualaikum. Bye-bye.